Melayu boleh tak? Okay. Boleh Nah, I transfer for you. Boleh kan? Okay. Okay, selamat datang ke Farm in the City. Dan saya Muhammad Sabri selaku macam mana ni? Selaku presenter show pada anda pada hari ini Okay, dah habis round? Not yet. Dah habis? Belum. Belum? Ada dah sentuh ular kat situ? Ada. Rasa macam mana? Best? Geli. Ular kat sana ada tengok? Belum lagi. Belum lagi. Dekat sana jangan berani nak sentuh kali dia kap tak boleh datang balik. Okay. Alright. Pada hari ni kawan saya. Okay. Ini adalah Jade. Jade adalah blue Amazon. Color saja warna hijau, tapi nama dia diambil sempena color yang di atas depan. His name is Jade because of the head. Can see the color? Jade. Okay. Okay, Jade. Say hello to everybody. Dengar tak? Dengar. Dengar tak? Hello? Hello. Makan tak habis. Hello. Oh my god. Dengar kan? Yeah. Say hello? Jade. Hello. Hello. Big clap for Jade. Yang itu. Okay. Yay. Siapa kat sini rasa diri dia cantik? Saya. You handsome lah, tak boleh cakap cantik. Ya, dia pun tahu. Siapa rasa dia cantik? Saya cantik. Cantik. Jade. Dia cantik. Okay. Dia cantik. No. Dia cakap dia cantik. Dia cakap dia cantik. Apa you nak buat? Jade? No? Good job for Jade. Okey, kata-kata akhir Jade sebelum saya berpindah kepada yang lain. Jade, say bye-bye to everybody. Bye-bye. Okey. Bye-bye. Oh, so cute. Bye-bye. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, pada hari ini saya ada seorang kawan. Nama dia Jordan. Say hi to Jordan. Hi, Jordan. Okey, pada hari ini Jordan akan menaikkan bendera Farm in the City. Wah. Come Jordan. Wah. Okey, Jordan menaikkan bendera Farm in the City menggunakan paruh. Paruh burung kakak tua sangat kuat dan tajam. So, seandainya kita jumpa burung-burung jenis makau ini di kawasan luar yang liar, tolong jangan sentuh kerana dia sangat-sangat agresif. Di sini bersama, jika anda ingin menyentuh, so pastikan ada penjaga dia di kawasan ini. Okey? Don't say anything. No, don't touch them. Don't worry. They don't talk. They talk, but Okey, di sini kita ada satu permainan yang mana okey, bercakap kepada kawan saya Sachin. Okey, Sachin selaku pembantu saya pada hari ini. Di tangan Sachin ada 3 cup. 1, 2, 3 dan 1 bola. Okey. Di mana bola ni akan diserang dalam bawah 1 cup dan dia akan shuffle cup ni, dia akan putarkan cup ni selaju yang mungkin. Okey. Start now. Okey. Laju lagi. Lagi. In the middle. Tahu tak kat mana? In the middle. Confirm?
You tak tahu. Oh my god. Why Okey, why so pada slow? hari ni Paku akan mencari bola yang tersembunyi di dalam cup ini. Say hello to Paku. Hello. Hello. Paku, where the ball? Tak ada clue. Mana bola? Oh, Oh. dapat bola ni. Mainnya ni. So you are Baku Okay. ah? Hello. Macam mana buat Paku dapat tahu bola tu? Tak tahu? Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, burung-burung jenis makau ini mata dia sangat-sangat tajam dan dia boleh melihat sejauh 20 meter 20 meter away jarak they jauh can see. semasa ia berterbangan di atas udara. Okey. Oleh itu, begitulah cara dia melihat kat mana bola tu kita letak sebenarnya. Okey. Mungkin lagi? Boleh. Bantu. Come here. Okey. Okey, di sini saya ada 2 cup dan 3 duit shilling. You see they are looking. Okey, siapa rasa salah seekor burung di sini akan mengambil shilling tu dan letak cup warna merah. Mana putih kau ah? Kan gini. Siapa rasa cup warna merah? Tahun kesukaan dia. Tak ada. Putih. Ah ni. Coklat? Ah coklat. See where he put. Huh? See where he put the bird. Oh. Tom Oh, ini dia. akan mengambil duit shilling ni dan akan meletakkan salah satu You guess where he put the red or brown? yang ada di sana. Hello to Tom. Okay, brown. Hi. Tom, do your job now. I think he just. Wow. Oh. Brown. My God. Oh, pandai dia. Yeah. Dia suka kena coklat. Betul lah. Yeah. Oh, so cute. Okey. Yum, yum. Yalah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Tom dia sangat berminat untuk jadi pelakon. He like to act. Minat untuk jadi pelakon. Okey. Wow, Di you want sini saya selaku orang jahat. He's a bad guy. Tom adalah polis. Tom is a police. Okey. What? Okey. He shot something. Dan sini saya memerlukan pembantu anda semua sebagai director. Boleh? Director. Jadi director boleh? Boleh. Boleh. Okey. Director kalau orang nak syuting apa dia cakap? Action. Action. Okey, Tom. Now, action. Tom, mengejar polis. Mengejar orang jahat. Okey. Dan kita ada kerja dan orang jahat menggunakan pistol dan menembak Tom. Bang. Oh. Tom, bangun Tom. Sudah. Dia tak nak bangun. Dia dorong. Wake up. Tak nak juga. Okey, semua panggil suruh Tom bangun. Tom, bangun Tom. Tom bangun. Tom. Bangun, Tom. Tom. Baik. Dia nak bangun lah. So macam mana? Okey, tadi director cakap apa? Action. Kalau nak hentikan pengemaran, director cakap apa? Cut. Okey director, cakap cut. Cut. Oh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, oleh itu tamatlah persembahan burung kita pada hari ini. Dan sekali, okey, Jordan, say bye-bye to everybody. Bye-bye. Bye bye. Say bye-bye.
Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye. Số mà chị ấy chẳng bye bye đây này. Pertemuan hari ini dan semalam semalam kepada hari ini. Sekian. Terima kasih. Thank you. Thank you.